Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia dan selamat sejahtera. Bertemu lagi dalam fokus sukan yang disiarkan dari Studio 3 RTB. Fokus sukan kita kali ini kita mulakan dengan perkembangan Liga Perdana Inggeris. Tiga lagi perlawanan dilangsungkan semalam. Pendatang baru musim ini Norwich City hanya sekadar mengutip satu mata apabila seri satu sama dengan Stoke City. Sementara Wolverhampton pula menang 2-0 ke atas Fulham dan tuan rumah Walton Wanderers tewas 2-3 kepada Manchester City. Malam ini satu lagi perlawanan akan dilangsungkan di Old Trafford. Juara bertahan Manchester United akan melayan kunjungan Tottenham Hotspur. Bola sepak Liga Jerman. Borussia Mönchengladbach naik ke tangga teratas Liga selepas menang 4-1 ke atas Wolfsburgs. Di Liga Perancis pula, klub terkaya di Perancis, Paris Saint-Germain melakar kemenangan pertamanya musim ini selepas menewaskan Valenciennes 2-1 semalam. Paris Saint-Germain berjersi hitam mendahului pelawat pada minit ke-39 menerusi pemain barunya Kevin Gamero untuk kedudukan 1-0. Tetapi Valencianes berjaya menyamakan kedudukan di saat-saat akhir separuh masa pertama melalui Remy Gomez untuk kedudukan terikat satu sama. Pada separuh masa kedua, pelawat tidak bernasib baik apabila pengadil menghadiahkan sepakan penalti selepas bola terkena tangan pemainnya di kawasan petak penalti. Nene yang mengambil sepakan tidak melakukan kesilapan untuk menjaringkan gol kemenangan PSG pada minit ke-64. Keputusan moktamat pada jam 2, Valenciennes 1. Sementara itu dalam satu lagi perlawanan Liga Perancis menyaksikan pertemuan Marseille menentang Saint Etienne di tempat sendiri berakhir dengan kedua pasukan terikat tanpa jeringan sekaligus terpaksa berkongsi satu mata. Dalam aksi Liga Jerman pula, Bayern membelasah Hamburg 5-0. Bayern mendahului pada minit ke-12 melalui Daniel Van Buyten sebelum Frank Ribery menggandakan jaringan selang 5 minit kemudian. Pada minit ke-33 jaringan Ayon Robson mengubah kedudukan menjadi 3-0. Pada separuh masa kedua jaringan cantik mere Gomez dari sudut sukar menjadikan kedudukan berubah lagi pada minit ke-55 untuk meletakkan Bayern selesa mendahului 4-0. EBK Olic melengkapkan kemenangan bergaya bayan dengan jaringan kelima pada minit ke-79 untuk keputusan 5-0. Dalam pertemuan Hanover menentang Hertha Berlin pula berakhir dengan keputusan seri satu sama. Sergio Pinto meletakkan Hanover 1-0 pada minit ke-32 tetapi Hertha Berlin berjaya mencuri satu mata apabila Pierre Michel Lasoga menjaringkan gol penyamaan pada minit ke-82 untuk keputusan berkesudahan seri satu sama. Sementara itu Borussia Mönchengladbach pula merampas tampuk teratas Bundesliga Jerman selepas menang 4-1 ke atas Wolfsburg. Tuan rumah bagaimanapun terlebih dahulu dikejutkan apabila Wolfsburg mendahului satu kosong melalui jaringan ketua pasukan kebangsaan Jepun Makoto Hasebe awal minit ke-13. Tuan rumah berjaya menyamakan kedudukan menjadi satu sama selang dua minit kemudian melalui Makoto Rus Glabach dihadiahkan sepakan penalti pada minit ke-32 selepas Rice dijatuhkan pertahanan lawan yang kemudiannya disempurnakan Philip Dames untuk memintas kedudukan menjadi 2-1. Beberapa saat sebelum tamat separuh masa kedua, Glabach terus di depan dengan gol ketiga hasil jaringan Raul Bobadilla. Macaross pastikan Glabach menang selesa apabila menjaringkan gol keempat tuan rumah pada minit ke-67 untuk perlawanan berkesudahan dengan keputusan Borussia Mönchengladbach 4, Wolfsburg 1. Beralih ke saingan bola sepak Liga Belanda, juara bertahan Liga Ajax Amsterdam tercicir dua mata semalam apabila hanya mampu melakar keputusan seri dua sama dengan Venlo. Di Liga Perdana Ukraine pula Shakhtar Donetsk kekal menduduki tangga teratas liga selepas menang 3-0 ke atas Ilichivets Mariupol. Ajax yang bertandang ke gelanggang lawan terlebih dahulu ketinggalan 0-2 kepada tuan rumah apabila dua jaringan Ahmad Musa pada minit ke-47 dan 59 meletakkan Van dalam kedudukan selesa menulis Ajax 2-0. Ahmad Musa nyaris mencipta hat-trick namun percubaannya gagal menepati sasaran sekalipun peluang terbuka luas di depan gawang. Tersentak dengan serangan-serangan tuan rumah itu, Ajax kemudiannya bangkit dengan dua gol dalam tempoh dua minit. Gol pertama Ajax dijaringkan Tio Jansson pada minit ke-68 untuk kedudukan 2-1. Seminit kemudian, Colbine Sik Tosan jaringkan gol penyaman buat Ajax. Selepas itu tiada sebarang gol berjari-jaringkan kedua pasukan. Justru perlawanan berakhir dengan keputusan seri dua sama. Dalam saingan Liga Belgium pula, Zulte Wargam dan Klub Brugge terikat satu sama semalam. Wargam mendelis 1-0 menerusi GCP Rossini pada minit ke-18. Tetapi pasukan pelawat menyamakan kedudukan pada minit ke-54 menerusi tendangan penalti Vadis Odjidja untuk mengikat kedudukan menjadi satu sama. Kedudukan itu tidak berubah hingga tamat perlawanan. Dalam satu lagi perlawanan berasingan, Standard Liam menewaskan Quatrick 3-1 di tempat sendiri. Standard Liam dan pelawat seawal minit ke-8 merisi Kanu untuk medali 1-0. Kotrick bagaimanapun berjaya menyamakan kedudukan menjadi satu sama pada minit ke-56 menerusi jaringan Dalebo verselinovic Tetapi Sterlia berjaya mintas kembali kedudukan untuk mendahului satu pada minit ke-69 hasil jaringan Alais Nong Pelawat kemudiannya berdepan tugas berat apabila terpaksa bermain 10 orang selepas salah seorang pemain yang diperintah keluar padang. Selepas itu permainan terpaksa diberhentikan seketika selepas lampu limpah stadium tidak berfungsi. Sebaik permainan disambung semula standard terus mengasak kubu pelawat dan berjaya menjaringkan gol ketiga di masa kecederaan merusi Mbaye untuk perlawanan berkesudahan dengan keputusan 3-1. Dalam aksi perlawanan Liga Perdana Ukraine pula, pendahulu Liga Shakhtar Donetsk terus kekal menghuni tangga teratas Liga selepas menewaskan Elisivets Marupiol 3-0. Eduardo meletakkan Shakhtar di depan seawal minit ke-5. Pada minit ke-30, Shakhtar menggandakan jaringan melalui Alex Teixeira sekaligus merubah kedudukan menjadi 2-0. Pada separuh masa kedua, Shakhtar menambah satu lagi gol melalui Yevhen Selesnyov untuk meletakkan Shakhtar selesa dengan 3-0. Kedudukan 3-0 itu kekal hingga tamat perlawanan. Sementara itu dalam saingan bola sepak Liga Brazil pula, Internacional diikat Flamengo dua sama di tempat sendiri. Flamengo di depan 1-0 pada minit ke-25 apabila sepakan bebas Ronaldinho terus menerjah gawang Internacional. Internasional kemudian terpaksa bermain 10 orang selepas Pablo Guinazu dilayangkan kad kuning kedua atas kesalahan simulasi di kawasan petak penalti. Sekalipun bermain 10 orang, Internasional berjaya menyamakan kedudukan pada minit ke-51 hasil jaringan Indio. Flamengo minta sekedudukan menjadi 2-1 selepas Jail menjaringkan gol kedua pelawat pada minit ke-61. 12 minit sebelum tamat masa sebenar perlawanan, Leandro Damio menjadi wira tuan rumah apabila jaringan cantiknya mengikat kedudukan menjadi dua sama untuk kedua pasukan berkongsi satu mata. Dari bola sepak kita beralih ke sukan tenis. Pemain nombor satu dunia Novak Djokovic gagal menambah koleksi kejuaraannya untuk musim ini apabila dia tewas kepada Andy Murray selepas mengalami kecederaan di perlawanan akhir kejohanan tenis Western dan Southern di California semalam. Novak Djokovic yang diletakkan sebagai pemain pilihan selaku pemain ranking pertama dunia berdepan pilihan keempat kejohanan Andy Murray dari Britain pada perlawanan akhir malam semalam. Miore mendelih Djokovic selepas menang di set pertama dengan 6-4. Pada set kedua Djokovic menarik diri selepas mengalami kecederaan bahu ketika Miore mendelih dengan 3-0. Sekaligus memberikan gelaran juara kepada Miore. Kekelahannya itu adalah yang kedua bagi Djokovic pada tahun ini. Kecederaan yang dialaminya itu telah meningkatkan keraguan mengenai kecergasannya menjelang kejadian tenis terbuka US hujung bulan ini. Yeah, okay. Murray. Murray. <laughs> Ladies and gentlemen, due to, to an injury, Mr. Joseph has to retire. Siri perlumbaan kereta rally dunia WRC yang berlangsung di Jerman semalam menyaksikan kebangkitan pemandu Citroën, Sebastian Ogier dari Perancis. Ogier muncul juara untuk meraih gelaran, gelaran yang pertama dalam kariernya berlumba di atas jalan beraspal. Hari terakhir perlumbaan kereta rally dunia WRC Jerman semalam menyaksikan pemandu Citroën, Sebastian Ogier merangkul kejuaraan di Jerman. Dia berjaya menghalang rakan sepasukannya Sebastian Loeb dari Perancis meraih gelaran ke-9 berturut-turutnya di Jerman ini. Ogier mulakan perlumbaan di hari terakhir dengan kelebihan 11.3 saat di hadapan juara dunia Loeb. Ogier menamatkan perlumbaan dengan catatan masa terpantas 3 jam 32 minit 15 saat. Loeb pula menamatkan saingan di tempat kedua manakala pemandu mini dari Spanyol Dani Sordo pula muncul pemenang tempat ketiga. Selepas ini para pelumba akan menuju ke Australia untuk perlumbaan di Coffs Harbour. Lyhyt oikee eri. Kuus, lyhyt oikee tiukka.